Tujuh negara Arab yang pernah nak musnahkan Israel dan gagal. Tahun 1948, British baru berundur dari Palestin. Dunia Arab bersorak, inilah masa untuk rebut semula tanah suci yang dirampas penjajah. Tapi mereka tak tahu, negara haram kecil yang baru wujud kurang dari sehari iaitu Israel akan menewaskan gabungan tujuh negara Arab yang jauh lagi besar dan berpengalaman. Dan sejak dari itu, dunia tak lagi sama. Jadi berkata, video kali ini kita akan senaraikan 7 negara Arab yang pernah nak musnahkan Israel tapi gagal dan kegagalan itu mengubah dunia pada hari ini. Nomor 7, Mesir. Pemimpin kuasa Arab yang tak pernah serik. Mesir jadi tulang belakang utama dalam setiap perang menentang Israel. Dari Perang 1948, 1967 sampai 1973, tentera Mesir sentiasa di barisan depan. Tapi kekalahan paling besar datang pada Perang Enam Hari pada tahun 1967. Dalam masa kurang seminggu, Israel musnahkan hampir keseluruhan tentera udara Mesir sebelum jet mereka sempat berlepas. Israel bukan sekadar bertahan, mereka rampas semenanjung Sinai dan buat Mesir hilang maruah ketenteraan. Namun pada tahun 1973 Mesir bangkit semula dalam perang Yom Kippur berjaya menyeberangi terusan Suez dan kejutkan Israel. Tapi selepas beberapa hari Israel serang balas dan hampir sampai ke Kaherah. Akhirnya Mesir memilih jalan damai melalui perjanjian Camp David 1979 dan jadi negara Arab pertama yang berdamai dengan Israel. Tapi perjanjian tu jugalah yang buat ramai negara Arab lain anggap Mesir mengkhianati Palestin. Nombor 6, Jordan antara kawan, lawan dan pengkhianat. Jordan pada awalnya antara negara yang paling aktif menentang penubuhan Israel. Mereka hantar ribuan tentera dalam Perang 1948 dan berjaya kuasai tebing barat serta Baitul Maqdis Timur tapi masa perang 6 hari 1967, Israel rampas semula semua kawasan tu hanya dalam masa 48 jam. Jordan kehilangan separuh wilayahnya dan dari situ mereka mula hilang semangat untuk terus berperang. Menariknya, beberapa dekad kemudian, Jordan juga ikut jejak Mesir menandatangani perjanjian damai dengan Israel pada tahun 1994. Hari ini hubungan Jordan Israel kekal dingin tapi stabil. Sebab walaupun mereka berdamai, rakyat Jordan masih simpati pada Palestin. Nombor 5, Syria, negara paling keras kepala. Syria tak pernah percaya pada jalan damai dalam semua perang Arab Israel. Syria antara yang paling ganas. Tapi Israel buktikan kelebihan mereka lagi sekali. Pada Perang Enam Hari, Israel menawan Bukit Golan kawasan tinggi strategik yang penting untuk kawalan sempadan dan sumber air Syria cuba ambil balik kawasan itu masa Perang 1973 tapi gagal lagi dan sampai sekarang Bukit Golan masih dijajah Israel dan jadi simbol kekalahan abadi bagi Syria Nombor empat, Iraq jauh tapi tetap turun padang Walaupun Iraq tak berkongsi sempadan dengan Israel, mereka tetap hantar pesawat dan tentera bantuan dalam perang 1948, 1967 dan 1973. Tapi tentera Iraq banyak tersekat di Jordan, tak sempat sampai ke barisan depan. Selepas perang, Iraq kekal lantang menentang Israel secara politik tapi dari segi ketenteraan, penglibatan mereka lebih simbolik. Mereka banyak membantu melalui dana dan latihan ketenteraan untuk pejuang Palestin. Namun, selepas kejatuhan Saddam Hussein, pengaruh Iraq terhadap isu Palestin makin lemah. Yang ketiga, Lubnan, negara kecil di tengah api. Lubnan tak besar tapi lokasinya di utara Israel menjadikannya medan penting. Mereka bukanlah kuasa besar tentera tapi jadi pusat operasi kumpulan pejuang Palestin seperti PLO dan kemudian Hezbollah Israel menyerang Lubnan beberapa kali paling besar pada tahun 1982 dengan alasan mahu hapuskan PLO. Tapi perang itu berlarutan jadi kekacauan besar dan akhirnya lahir kumpulan Hizbullah yang sampai hari ini masih jadi musuh utama Israel di sempadan utara. Nomor 2 Arab Saudi. Kuasa wang bukan senjata. Arab Saudi secara teknikal tak banyak terlibat secara ketenteraan dalam Perang Arab Israel tapi mereka memainkan peranan besar membiayai gabungan tentera Arab dan menyalurkan minyak sebagai senjata ekonomi Selepas kekalahan 1973, Saudi gunakan strategi embargo minyak terhadap negara barat yang menyokong Israel menyebabkan krisis minyak global Walaupun mereka tak berperang, tekanan ekonomi itu menunjukkan kuasa sebenar Arab Saudi datang dari minyak bukan dari peluru. Nombor 1, Palestin sendiri, bangsa yang tak pernah menyerah. Akhirnya, walaupun semua negara Arab pernah cuba, yang terus berjuang tanpa henti hanyalah rakyat Palestin sendiri. Dari Intifada pertama 1987 ke Intifada kedua tahun 2000 hingga kini, mereka melawan dengan batu roket buatan sendiri dan semangat yang tak pernah padam. Israel mungkin menang perang demi perang, tapi Palestin masih hidup dan perjuangan mereka belum pernah berhenti. Tujuh negara Arab pernah nak musnahkan Israel tapi gagal. Sebab dalam dunia moden, senjata paling kuat bukan lagi peluru tapi strategi, maklumat dan pengaruh. Israel faham tu dari awal dan itulah sebab mereka kekal bertahan walaupun dikepung musuh. Tapi persoalan besar masih sama. Kalau dunia Arab berhenti berpecah dan kembali bersatu, adakah sejarah bakal berubah? Tapi sekarang kita dah nampak, bukan sahaja negara-negara Arab, tapi dunia luar pun dah mula celik mata. Semoga Palestin mendapatkan kemerdekaan. Kalau anda suka video ni, jangan lupa subscribe channel ni. Jangan lupa juga like, share dan komen. Berikan pandangan anda di ruangan bawah. Nama saya Rasul Terima kasih kerana menonton. Selamat tinggal. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Ciao.